Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera buat semua. Alhamdulillah, hari ini kita bersama-sama sekali lagi dalam sesi FB Live ya. Bersama saya Dr. Nur Yakin Muhammad Isa, pakar perunding perubatan dan paru-paru daripada Sunway Medical Center, Bilong City ya. Jadi hari ini kita akan berbincang mengenai kanser paru-paru dan masalah hormon ya. Apa kaitannya ya. Jadi hari ini kita amat bertuah kerana bersama-sama kita adalah Dr. Lim Kim Piao, iaitu pakar endokrin ataupun pakar permasalahan hormon ya, di mana beliau akan bersama-sama membincangkan mengenai paraneoplastic syndrome ya, ataupun permasalahan hormon ya di kalangan pesakit kanser paru-paru ya. Jadi mungkin kita pergi kepada perbincangan kita ya. Kenapa ataupun bagaimana pesakit kanser paru-paru ya boleh mempunyai masalah hormon ya. Jadi sebenarnya di sini apabila mengatakan mengenai masalah hormon di kalangan pesakit kanser paru-paru ya, kita sebenarnya membincangkan mengenai sesuatu yang kita panggil paraneoplastic syndrome ya, iaitu sindrom yang berlaku bersama-sama dengan penyakit kanser paru-paru ya. Jadi selain daripada mempunyai masalah pernafasan ya, masalah batuk berpanjangan ya, masalah batuk berdarah ya, masalah susah nafas ya, masalah paru-paru ya. Jadi masalah paru-paru memang akan timbul di kalangan pesakit kanser paru-paru, terutamanya pesakit kanser paru-paru tahap akhir ya. Tetapi kadang-kala ya masalah hormon juga boleh terjadi ya di kalangan pesakit yang mengalami masalah kanser paru-paru ya, disebabkan adanya satu sindrom yang kita panggil tadi paraneoplastic syndrome, iaitu sindrom yang boleh terjadi bersama-sama dengan pesakit ataupun masalah kanser paru-paru tersebut. Jadi apabila bercakap mengenai penyakit paraneoplastic syndrome ya, kita bercakap mengenai simptom yang disebabkan oleh penglibatan organ-organ yang berlainan ya. Jadi sekiranya organ yang terlibat adalah organ contohnya ya, organ kelenjar yang menghasilkan kelenjar ACTH ataupun adrenocortical hormone ya, dia boleh menyebabkan masalah-masalah seperti pesakit yang ada masalah hormon seperti penyakit Cushing syndrome ya. Tetapi saya akan jemput Dr. Lim Kim Piao sebentar lagi untuk membincangkan dengan lebih lanjut mengenai paraneoplastic syndrome dari perspektif pakar hormon atau pakar endokrin, di mana beliau akan mengupas dengan lebih detail ya. Tetapi untuk pengetahuan para netizen semua ya, paraneoplastic syndrome ya sebenarnya mempunyai definisi yang lebih meluas ya. Bukan sekadar masalah hormon ya, tetapi ia juga boleh melibatkan anggota-anggota lain ya. Contohnya otak ya. Jadi sekiranya paraneoplastic syndrome tersebut melibatkan otak ya. Jadi pesakit selain daripada masalah batuk, susah nafas ya, pesakit juga boleh menghadapi masalah dari segi kesukaran untuk berjalan, kesukaran untuk mengkoordinasi pergerakan mereka ya, kerana mereka ada cerebellar syndrome ya. Cerebellar syndrome adalah satu sindrom yang berkaitan dengan otak bahagian cerebellum yang boleh mengganggu fungsi koordinasi badan ya, yang boleh mengganggu pergerakan dan perjalanan seseorang. Okey, baiklah, sebelum kita teruskan dengan lebih lanjut ya, mungkin para netizen boleh tolong clarify ya, boleh tolong jelaskan sama ada suara saya clear ataupun tidak ya, ataupun gambar kita clear ataupun tidak, dan jika anda ada sebarang persoalan boleh lontarkan di ruangan komen ya. Dan saya harap anda dapat tolong kongsikan, share dan like status Facebook Live ini ya, agar lebih ramai rakan-rakan anda ya yang boleh mengambil manfaat daripada topik perbincangan hari ini ya, iaitu kanser paru-paru dan masalah hormon, apa kaitannya ya. Okey, jadi sementara menunggu kedatangan Dr. Lim Kim Piao sebentar lagi untuk beliau menjelaskan dengan lebih lanjut apa masalah hormon yang boleh berlaku di kalangan pesakit kanser paru-paru, saya akan teruskan dengan penjelasan mengenai paraneoplastic syndrome itu sendiri ya, iaitu sebenarnya ia adalah satu sindrom yang berlaku disebabkan interaksi di antara imunisasi badan kita dengan sel-sel kanser. Ya, jadi apabila berlaku interaksi antara badan kita ya dengan sel-sel kanser ya, jadi berlaku satu tindakan yang kita panggil auto immunity, di mana sel imunisasi badan kita ya
tersalah anggap bahawa sel-sel badan sendiri sebagai musuh, ya. Jadi berlaku tindak balas, ya. Dan tindak balas itu boleh memberi kesan pada pelbagai sistem, ya, antaranya sistem endokrin ataupun sistem hormon, ya, ataupun neurological sistem ataupun bahagian otak, ya, dan saraf tunjang, ya. Dan juga paraneuroplastik sindrom ini boleh juga terkena pada organ lain, contohnya kulit, ya. Ya, jadi terkadang kita lihat ada pesakit kanser paru-paru yang ada masalah kulit, contohnya terdapat bintik-bintik yang tak normal di kulit, ya, ruang-ruang yang tidak normal di bahagian kulit, ya, keluar nodul-nodul ataupun biji-biji yang tidak normal di bahagian kulit, ya. Itu juga adalah sebenarnya sebahagian daripada manifestasi paraneuroplastik sindrom yang boleh berlaku di kalangan kanser paru-paru, ya. Jadi sebenarnya kanser paru-paru adalah sesuatu entiti atau penyakit yang unik, ya, dan menarik kerana ia bukan sebenarnya sekadar melibatkan paru-paru, ya. Ia juga sebenarnya boleh melibatkan organ-organ lain, ya. Jadi saya pun dah terangkan tadi, ya, sekiranya dia melibatkan bahagian otak, ya, terutamanya dia boleh menyebabkan masalah di bahagian cerebellum, ya, menyebabkan masalah dari segi koordinasi pergerakan, ya. Dan sekiranya ia melibatkan bahagian kulit, ya, ia boleh menyebabkan masalah seperti ruam-ruam yang tidak normal, ya, masalah-masalah radang di kulit, ya. Jadi itu adalah antara manifestasi paraneuroplastik sindrom yang boleh berlaku di kalangan pesakit kanser paru-paru, ya. Jadi mungkin sebagai recap ataupun sebagai ulang kaji, ya, saya ingin menjelaskan kembali, ya, bahawa kanser paru-paru, ya, terdapat banyak tahap, ya. Dia ada tahap 1, 2, 3 dan 4, ya, dan 4. Okay, jadi tahap 1 dan 2, ya, kebiasaannya ianya masih boleh dibedah, masih boleh dibuang, ya, dan boleh dirawat dengan baik, ya. Tetapi pesakit tahap 3 dan 4 adalah satu tahap yang agak advance ataupun agak maju, di mana agak sukar untuk kita memulihkan pesakit untuk kembali kepada asal. Kebanyakan rawatan ketika tahap 3 dan 4 hanyalah boleh diberikan dengan rawatan seperti paliatif ataupun kemoterapi, ya, tetapi tidak boleh kita buang ataupun kita rawat dengan sempurna, ya. Okey, nampaknya Dr. Lim Kim Piao pun sudah bersama-sama kita, ya. Selamat pagi Dr. Lim Kim Piao. Hello. Hello. Hello, testing. I Okay. can hear you. Can you hear me? Can. Okay, Alright. selamat sejahtera kepada para penonton, terutamanya kepada Dr. Yakin yang dihormati. And sekali lagi kami akan bincang apa itu kanser paru-paru dengan masalah hormon. So kanser paru-paru, kanser paru-paru, before that I have to introduce something ialah what we call it tumor, cancer cell. Dia boleh secrete certain hormone. Itu certain hormone, particularly neuroendocrine tumor. Tapi ini tumor yang sangat special and berbeza. Tapi jika berada kaitan dengan kanser paru-paru dengan masalah hormon, salah satu ialah SIADH, ya. SIADH adalah satu keadaan iaitu dia kanser sel-sel tu dia secrete hormon ADH, ya. So hormon ADH adalah satu hormon yang dia acting di buah pinggan untuk menyirap semua air. Okay, so jika mengirap atau terlalu banyak ADH keluar, dia boleh menyebabkan sodium itu natrium yang rendah. So itu boleh menyebabkan air terlalu banyak. Okay. Atau keadaan yang kedua iaitu dia boleh secrete satu hormon yang kata PTH. PTH itu ialah satu hormon parathyroid yang berkaitan dengan kalsium. So dia boleh menyebabkan hyperkalsemia, itu kalsium yang terlalu tinggi. Itu kalsium yang terlalu tinggi bukan kalsium healthy atau sehat, itu kalsium terlalu tinggi, perlu mengurangkan kalsium yang tertentu, guna setengah ubat.
So kadang-kala kalsium ini doktor yakin bukan semua patient dia datang dengan saya ada lung cancer atau dia menunjukkan chest x-ray atau semua tu menunjukkan ada bahagian mass atau apa. Dia kemungkinan dia datang dengan high calcium. Okay, so high calcium, so dia boleh dia after investigation dia menunjukkan itu related type PTH PTH itu tinggi, then later on dia found that actually there's a tumor that secreting the RPTH menyebabkan kalsium tinggi. So yang rumit-rumit itu saya tak akan bincang lah. Ini bukan ini just a introduction. So yang ketiga, kanser paru-paru itu berkaitan dengan masalah tulang. Walaupun endokrinologis bukan ortopedik atau rheumatologist, tapi kami pun sangat specialized in bone and metabolism. Itu menunjukkan jika bukan saja paru-paru, kanser paru-paru, apa je kanser boleh merebak kepada tulang-tulang. Dia biasanya stage 4, dia menyebabkan kalsium tinggi, tulang rapuh, osteoporosis, osteomalacia, and bone metastasis semua tu. Biasa saya rawat patient masalah hormon ini dengan kanser paru-paru, biasa kalsium tinggi lah. Okay, so then kanser paru-paru pun ada satu keadaan called bronchioneuroNET, iaitu neuroendocrine tumor yang berlaku di bronchio. Dia sesetengah dia boleh secrete hormon yang tertentu macam ACTH. Saya hopefully para penonton dapat recognize, tahu itu hormon-hormon tertentu. Jika tak tahu itu biasalah. Mungkin ini sangat spesialis lah. So ACTH itu berkaitan dengan Cushing. So ada sesetengah Cushing patient have masalah kanser paru-paru yang berkaitan dengan masalah hormon. Okay, yang lain pun ada sangat rare, the rare and the more rare on the rarer side. So sangat rare. Saya pernah tengok satu acromegaly GH secreting tumor in the paru-paru. So it's very rare, alright. So pesakit menjadi sangat besar menjadi acromegaly adalah satu penyakit gergasi di mana pesakit menjadi saiznya bertambah besar berkali-kali ganda daripada saiz asal kalau kita bercakap mengenai penyakit acromegaly ni. Jadi maksudnya penyakit acromegaly ni memang boleh turut berlaku di kalangan pesakit kanser paru-paru Dr. Lim Kipiao. Dan biasanya kita akan minta pesakit tunjukkan IC dia supaya kita boleh bandingkan gambar lama dan gambar terbaru sama ada betul ke ada perubahan saiz yang sangat signifikan dari segi saiz tangan dia kan, saiz muka saiz kaki. Jadi kita akan bandingkan dengan fotografi yang lama, gambar lama, gambar baru, dan dari situ kita boleh mengenal pasti sama adakah ini acromegaly ataupun tidak. Dan sekiranya berkait dengan kanser paru-paru, kita ada penjelasan mengenainya. It is actually part of paraneoplastic syndrome kan, Dr. Lim Kipiao, right? Then the other issue is, I'm sure Dr. Yakin will send for if any specific cancer, just adenocarcinoma, or you send for we call it estrogen receptor sensitive or not sensitive. So there are certain medication boleh rawati tentang hormon itu sensitif atau tak sensitif. So estrogen especially so they've antagonist because we believe that estrogen specific
I don't know para penonton suka ini tak, tapi just the introduction. So berkaitan dengan estrogen. Maybe Dr. Yakin boleh elaborate a bit about using, we call it hormone therapy in lung cancer. Yeah. Okay, so basically memang saya pernah berjumpa ya dengan pesakit yang ada karsinoid tumor ya, di mana mereka ada ketumbuhan di dalam paru-paru ya. Kemudian apabila kita mengambil biopsi ya, dan biopsi itu menunjukkan oh ini adalah karsinoid tumor ya. Jadi karsinoid tumor adalah satu kanser di paru-paru ya, yang kebanyakan sel kansernya adalah mengeluarkan hormon ya. Jadi pesakit selain daripada ada masalah batuk, pesakit juga boleh mengalami simptom-simptom yang melibatkan hormon. Contohnya mereka ada masalah flushing ya, di mana muka mereka mudah menjadi merah ya, dan juga mereka boleh ada wheezing ya, bunyi seperti anak kucing ya, dan mereka boleh ada jantung berdebar-debar ya. Jadi ketika ini berlaku, kita akan segera menghantar level-level hormon untuk memastikan adakah betul dia ni mempunyai masalah karsinoid yang melibatkan hormon ataupun hanya sekadar karsinoid yang tidak terlalu agresif hormonal effect-nya ya. Jadi kita ada memberikan rawatan-rawatan tertentu ya, dan juga kita akan mengesahkan dengan membuat 2 tatet scan, iaitu sejenis scan yang khusus untuk mengenal pasti adakah ini ketumbuhan di paru-paru disebabkan karsinoid tumor itu ataupun tidak ya. Saya pernah ada seorang pesakit yang mengalami masalah seperti ini ya, di mana beliau mempunyai masalah batuk berpanjangan ya, dan juga wheezing. Setelah dia buat scan, nampak memang ada ketumbuhan di bahagian endobronchial lesion ya, di bahagian saluran pernafasan, dan setelah kita ambil biopsi, oh memang karsinoid tumor ya. Kemudian kita ada hantar beberapa keputusan darah dan kita buat 2 tatet scan tadi yang spesifik, dan memang betul ini adalah karsinoid tumor dan memerlukan rawatan hormonnya dengan bantuan dan konsultasi daripada endokrinologis ya. Dan sebenarnya sekiranya dirawat dengan betul, dengan baik ya, peringkat awal karsinoid tumor boleh dirawat ya, ia bukannya kanser peringkat akhir seperti yang biasa kita ceritakan sebelum ini ya, Dr. Lim. Jadi itu adalah mungkin sedikit sebanyak perkongsian pengalaman di mana saya berdepan dengan pesakit kanser paru-paru yang mempunyai manifestasi ataupun masalah hormon, di mana beliau agak confused. Saya kata, doktor, saya kanser paru-paru tapi kenapa saya ada masalah hormon pula kan? Jadi bila kita nak terangkan tu, kita perlu menjelaskan dengan lebih baik. Sebenarnya ada kanser paru-paru yang boleh menyebabkan masalah hormon, jadi perlu mengambil ubat hormon juga di samping kita rawat masalah kanser paru-paru tersebut. Jadi itulah pentingnya MDT ataupun multidisciplinary team discussion. Kita melibatkan pakar endokrin, pakar radiologi, pakar nuklear medicine ya, di mana kita berbincang dan menentukan apakah rawatan yang terbaik untuk pesakit. Yang seterusnya, I'm thinking about cancer paru-paru, the risk factor. This is before we stress a lot of times lah. Satu ialah masalah obesity, kencing manis. So jika obesity ada, itu masalah hormon juga. Then insulin resistance, glucotoxicity, liver toxicity, lipotoxicity, toxin toxicity. So semua tu boleh menyebabkan kanser, tak kira mana-mana. So that is something para penonton perlu berhati-hati ya. Cuba again have to reduce your weight. Alright. So weight management again, secara ringkas, diet, exercise, stress, and also very importantly, sleep. Sleep is important, rest is important. Apa jenis makanan perlu yang important. Be careful. We just now I have an obese patient, and I've just discussed berbincang dengan apa sekarang pameran makanan yang berlangsung ke belakang ini makanan-makanan yang banyak cream, cheese, hot dog, semua tu tapi taste number one. Tapi itu yang makanan yang saya rasa sangat khawatir lah untuk para Malaysia, kerana Malaysian, I think the food is over lah. It's over. Okay, so
take this away, I'm thinking about kanser paru-paru. Paru-paru pun satu tempat yang senang direbak kanser. For example, kalau ada kanser liver, dia merebak kepada paru-paru, atau kanser usus, dia merebak kepada paru-paru, menyebabkan paru-paru masuk air, semua tu. So, itu pun satu kanser lah, tapi primary bukan dari situ. So something is related also. So our organ is multi-relationships, and we shouldn't see one only by itself. And sama dengan hormon dia secret bukan thyroid di sini saja, dia tak ada bahaya atau dia tak ada berkaitan dengan organ-organ lain. Tak betul, dia berkaitan dengan organ-organ yang tertentu. So banyak berkaitan, that's why doktor yakin boleh menjemput semua spesialis berkaitan dengan paru-paru. Itu logo sangat penting logo Dr. Noro yakin. Okay, so I think para penonton tentu bersyukur banyak kerana every day 12 to 12:30, if you have a loyal fans, they will like you because you give out a lot of good information. But very importantly, to reduce lung cancer, still the same merokok, right? Merokok. Yang kedua, vaping. Vaping is still an issue. And now I heard my patient say the Korea or whatever, use the better one. Use the better vaping. There's a vaping better than vaping, toxin less, so that use. So I have something highlight to him is when you use vaping atau use nicotine patch, your first prerequisites or minimal requirement ialah kamu perlu berazam untuk hentikan rokok. Vaping is just a temporary, just like using artificial sugar. Doktor yakin bagi satu wawancara, interview regarding artificial sugar. Okay, so I highlight that artificial sugar is for patient who wants to lose weight. Bukan untuk substitute and then have a feeling of, wow, saya sudah makan 0 calories sugar, so I can take more. No. Just like vaping, vaping actually is more tasteful, more tasteful than rokok. Why I know? Because the smell is better than all smoking. But the toxin is unrecordable because in literature we do not know. So vaping is very dangerous. Vaping is dangerous. Then the second one, vaping outside, no lung cancer picture. Tak ada. Secrets ada kan? Vaping tak ada. So that is again. So again, jika ada family history of lung cancer, be careful. Then smoking, diet, exercise, semua tu early detection. Jika ada batuk atau semua tu macam tu. So secara ringkas, secara ringkas, masalah hormon banyak berlaku di kanser paru-paru, particularly electrolytes, SiADH, calcium, and if you merebak kepada bone, tulang, so be careful about bone metastasis and protect the bone. Have certain medication like zoledronic acid, denosumab. Dan seterusnya, the osteoporosis. Walaupun lung cancer dia sudah treatment selepas chemo, radio, or hormone therapy, dia ada certain bone is very high
high potential to have bone fracture or bone destruction. So protection of bone is important. So bone is related to vitamin D, calcium, PTH, and all the hormones reacting than that. So other than that, the rare one, like Dr. Yakin mentioned, is the neuroendocrine tumor. Is something introductions lah. Okay. We got some question from the netizen, Dr. Lim. Okay, daripada Ted Kong Yi. Selamat tengah hari Dr. Yakin and Dr. Lim. Selamat tengah hari Ted Kong Yi. Selamat tengah hari. Dah LNS, I don't know what is LNS. Okay, never mind. Got question, can binge drinking but do not merokok boleh cause lung cancer? Binge drinking ni mungkin drinking alcohol, right? This is interesting. Okay. Alcohol, unlike throw away the politicians, what the hangat-hangat dibicarakan. So alcohol is unlike merokok. Merokok is 1,000 toxin, no advantage. Name one advantage of smoking. Apart from being image, no, nothing. Or friends, merokok dapat friends in adolescence, or more bergaya. Okay, this is because advertisement are wrong. All right. So alcohol itself is certain. I'm talking on medical studies. There is some certain of cardiovascular protection, but with limit of the drinking. All right, there's a certain units, what you drink, how frequent you drink, which alcohol you drink, how many percent you drink, how do you drink also. All right, so that is interactions. It also sometimes used for cooking, okay, and it's sometimes used as a medicine. So it's in a gray area. Or however, drinking alcohol, jika kamu ada alcohol punya habit, it's very easy. You will have addicted to the alcohol drinking. For example, if you like to drink, you go to pub or bar. If you have a little bit of stress, you will drunk, and drunk that come with a risk. Accident, bahaya sendiri, bahaya ada banyak jenayah berlaku disebabkan influence of alcohol. And drug addicts, drug addicts, sex, alcohol always come together, gambling, right? Correct or not? These all come together, and all these come together, then it's not creating good life, right? So it's better you be careful with your alcohol intake. So if this alcohol too high, it will relate to obesity, yes. Stone, yes. I have one patient have alcohol until nutrition deficiency, osteoporosis, dementia, liver cirrhosis. Don't forget, Dr. Yakin in GHKL atau sesiapa yang besar-besar punya perut, have to do testing, decompensated liver failure, all this. Liver cancer, berdampak ke lung cancer. That is definitely. There is this interesting study, Dr. Lim. I just found out. I was just looking on this literature, and then apparently dikata ada kajian menunjukkan daripada 1,852 orang pesakit yang ada lung cancer, ya. Kajian ini menunjukkan jadi orang yang meminum alkohol ataupun alkoholik ini yang mempunyai risiko mendapat lung cancer 30% lebih tinggi, ya, daripada orang yang tidak meminum alkohol, ya. Jadi heavy beer consumption carry a slightly higher risk than wine and liquor. Jadi kalau beer tu lagi tinggilah risiko dia. Jadi orang yang minum alkohol, orang yang tidak minum alkohol, orang yang minum alkohol atau alkoholik itu 30% risiko untuk mendapat kanser paru-paru itu lebih tinggi daripada orang yang biasa, ya. Okay, so soalan lagi. Yes, Dr. Lim, you want to say something? No, nothing.
nothing. Okay, yeah. So does the yeast cause it? No. Yeast akan menyebabkan jangkitan kulat di paru-paru tetapi tidak akan menyebabkan lung cancer. Betul kan Dr. Lim? Yeast pun tidak akan menyebabkan masalah hormon ya. Okay. Apakah kesan-kesan awal kanser paru-paru? Okay, kesan awal kanser paru-paru, unfortunately yang malangnya ya, kanser paru-paru tidak ada kesan awal kerana kanser paru-paru adalah pembunuh senyap. Ya, bererti peringkat 1 dan 2, kebiasaannya mereka tidak ada simptom. Mereka kebiasaannya yang ada simptom, kebiasaannya sudah pun peringkat 3 dan 4 ya. Jadi ia adalah pembunuh senyap, jadi tidak ada tanda-tanda awal kanser paru-paru. Jadi sebab itulah kita digalakkan untuk melakukan ujian saringan kanser paru-paru sekiranya anda berisiko, contohnya perokok tegar ya, ataupun mempunyai sejarah keluarga kanser. Jadi anda perlu melakukan ujian saringan kanser paru-paru, ataupun sekiranya umur 40 tahunan ke atas, lakukanlah ujian medical check-up, annual medical check-up ya. Mungkin Dr. Lim nak tambah apa-apa? That's all. Okay. Daripada Khalil Hisham, arwah ayah saya adenokarsinoma stage 4. Okey, jadi semoga arwah ayah Khalil Hisham semoga. I have something to share with the netizen just now. If you have family history of lung cancer, any disease is run in family, all right? So you be careful, don't smoke. Okay? Nanti dia takut pula. Dia datang lagi awal, kan dia datang lagi awal. Mungkin kalau mak ayah ada kanser pada umur 70-an, kebiasaannya sekiranya dia berlaku gene is not good. Okay. Okey, daripada Eli Zamri, adakah rebesan hormon tersebut bergantung kepada saiz tumor atau bergantung pada pemakanan juga, doktor? Dia sebenarnya tidak berkaitan dengan saiz sebenarnya, walaupun kecil, tapi kalau dia boleh keluarkan hormon tersebut, anda boleh ada kesan hormon tersebut. Mungkin Dr. Lim nak tambah, pemakanan ni tidak ada kesan direct lah, there is no direct relationship ya, makanan dengan masalah hormon dan kanser paru-paru. Okay. Farah Zakia, kanser tumor boleh menyebabkan penebalan saluran darah kan? Adakah bermaksud ateroma ataupun aterosklerosis ke? Tidak, saya tidak betul pasti pula. Mungkin Dr. Lim ada idea ke sama ada boleh menyebabkan penebalan saluran darah? What was the question? Yeah. Kanser tumor boleh menyebabkan penebalan saluran darah kan? Mungkin penebalan saluran darah ni tidak begitu. The carcinoid tumor is NET. NET will secrete certain hormones, and depends on what certain hormones they release lah. Okay, so let's say they release certain like ACTH and causing Cushing, of course. If it growth hormone, they will cause. If they secrete insulinoma, insulin, then it will cause hypoglycemia, and this is not related. So carcinoid is a very big topic. So if let's say necessary, if you menyebabkan, if related to high blood pressure, diabetes, it will certain related to lah. Okay, so I think possible lah. There is a possibility, right? Okay, daripada Ted Kong Yi. Yes, Dr. Lim. I love Dr. Lim for sharing by bringing guests. Oh, thank you, Ted Kong Yi. LNS means like and share. Alright, thank you. Dah like and share. Thank you. Okay, pesakit SLE can lead to lung cancer tak? SLE and lung cancer, ya? I believe all autoimmune disease has, because of imbalance of immune system, they have certain of the risks compared with the population, certain increased risk of cancer. So not talking about more if the patients have certain immunosuppressed drugs and steroids. We know that the medications that treating autoimmune disease is push the patient even in a lower immune system. So they are high risk for lung for carcinoma. That means, yeah. Right. Okay. Everything has related what we eat and drink. Okay. Of course lah. Absolutely, because and what we eat and what we drink and what we exercise and what we think and how we sleep, all this is what we can control. So ladies and gentlemen, genetics, something we cannot control. I can't choose my dad and my
mom. But what we eat and what we drink, we try to modify, and prevention is always better than cure. All right? Right. Okay, thank you, Doc. Already stopped smoking 1 year ago and we'll be doing medical checkup. Oh, well done, Khairul Hisham, yeah? Thank you. So stop smoking for 1 year. 5 years baru consider safe. Stop smoking for 1 year is good. Higher chance to stop smoking for 2 years, but it's still be careful. Okay, be careful of 2 things. Number 1 is stress. Reduce your stress, financial stress, relationship stress, whatever. Because the higher stress you are, easy go to smoke. Number 2 is your friends. Unfortunately, your friends, if cukup banyak sedang merokok, try not to get along. All right? Yeah, or if they smoke, you have to stand firm in front of them. You juga nak berhenti merokok. Jika macam tu, baru consider boleh get along. If you are not the strong personality, don't. Alright? Alright, okay, nampaknya kita pun dah sampai ke penghujung sesi. Dr. Lee, mungkin kata-kata terakhir sebelum kita tutup sesi kita ni. Okay, tak ada banyak kerana today topic is quite serious and quite deep. But just introduction, terminology. Tapi yang penting ialah early detection of lung cancer and hormones. And the other thing is berhentikan merokok, practice healthy lifestyle. Okay? Yeah, healthy lifestyle and early medical checkup if you are at high risk. Yeah. All right. Yeah. Thank you, everyone. Thank you, Thank you Dr. very much. Lee. Thank you. Thank you. Bye. Bye.